with Aha Biryani. Saya Regina. Saya ingin kongsikan semua resipi-resipi tersendiri saya dalam bahasa Melayu dan dalam bahasa Tamil. Naa Regina, enakku samaikkiradhuna romba pidikum. Enoda ella samil resipiyum ungalku Tamil moliyilum Malay moliyilum senju kaattapporen. Hari ini saya nak tunjukkan satu resipi manisan tradisi orang India, payasam. Iniki ungalku payasam என்னோட ஸ்டைல்ல எப்படி செய்யறதுன்னு உங்களுக்கு காட்டுறேன். சேமியா 30 கிராம், கச்சாங் டால் கடலை 50 கிராம், பிஜி சாகு 50 கிராம், கச்சாங் தானா 50 கிராம், சுசு தின் சாயே 390 கிராம், minyak sapi, pewarna makanan, gajus, dan buah kismis. Gula secukupnya. Garam secukupnya. Air 1 liter. Pertama, kita kena panggang kering kacang dal kadalai. Gaulkan hingga tukar warna. Modalnya nama kadalai perpa pote nalla varuthukenga. Color marra varikum nalla varuthukenga. Kemudian kita panggang kering kacang tanah sampai masak. Peragi nila kadalai sete nalla varuthukenga. Di karpawa gurade. Panggang kering, dia kena panggang macam ni eh. Jangan dia terlalu hitam. Nanti kalau ni tak sedap. Yang kacang dal kadalai parpa ni, dia pun kena, dia punya color pun dekat brown sikit saja. Jangan dia hitam. Yang ni dia kena buang dia punya kulit. Yang ni dia kena rendam dalam air selama 10 minit. இந்த கடலை பருப்பை வந்து 10 நிமிஷம் தண்ணியில ஊற வச்சுக்கங்க. இந்த நிலக்கடலைய வந்து தோலை உரிச்சு எடுத்துக்கங்க. மசக்கன் 1 லிட்டர் ஐர் 1 லிட்டர் தண்ணி சேர்த்துக்கங்க. Kemudian masukkan biji sagu jawersi setengah. Gaulkan ketika dengan ala. Biji sagu ini kena masak sampai sagu ini menjadi seperti cermin. இந்த ஜவ்வரிசி நல்லா கண்ணாடி போல ஆகணும். கமுடியன் மசுக்கன் சுசு சாயர் பால் சேர்த்துக்கங்க. கவுல்கன் டன் தும்பு செய்ங்க மண்டிடி. நல்லா கொதி வர வரைக்கும் நல்லா கிண்டிக்குங்க. மசக்கன் கச்சாங் தானா நிலக்கடலை சேர்த்துக்கங்க. Kemudian masukkan kacang dal kadalai. Kadalai parpa setukang ura vechaga.
kacau semua bahan-bahan tadi. Bila brokoli sedikit nolak kendikannya. Masukkan garam secukup, tewian lalu pusitkan. Kemudian, masukkan 6 sudu besar gula, 6 karandi, பெரிய karandi, சீனி சேர்த்துக்கங்க. Masukkan semia. Semiawa setukang. Tunggu sampai yang menjadi lembut. Seterusnya masukkan pewarna makanan, color setting. Kacau sampai mendidih. Kodi varavariko nalla kendikenga. Kurangkan api. Neruppa vandu konjam korachu. Sediakan satu kuali, masukkan minyak sapi. Nei setukanga theviyana alavu. Masukkan gajus, mundiri parpu setukanga. Kacau sehingga menjadi warna keemasan. Masukkan buah kismis, ulanda teracu setukanga. Gaulkan ia kembang sedikit. Nalla belon awra varikon, nalla kendikenga. Kemudian masukkan gajus dan buah kismis ini ke dalam periuk payasam. Payasam satu ila, ini rendiyon setukanga. Gaulkan. Hingga mendidih. Nalla kodi varavariko, nalla kendikanga. Air sekali masukkan 3 biji buah pelaga yang telah ditumbuk. Idichu vecha yelakkava konjama setukanga. Kita punya payasam dah siap. Namba payasam ready aayiruchu. Parunga nalla vandiruchu.